Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian di dalam kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam Sanusi. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti pada minggu yang lepas. Minggu yang lepas kita telah selesai membicarakan berkenaan dengan dalil bagi mukhalafatuhu lil hawadith, iaitu Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan hawadith. Dan kita telah membicarakan banyak perkara, di antaranya ayat yang dalam Al-Quranul Karim yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, yakni Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan sesuatu selainnya. Maka apabila kita mengatakan Allah ini mempunyai sifat daripada sifat yang makhluk, maka dia mengambil ini hukum ini makhluk, maka itu adalah perkara yang mustahil. Jadi insya-Allah hari ini kita akan masuk ini kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wa amma burhanu wujubi qiyamihi ta'ala bi nafsihi. Jadi sekarang ini kita akan membicarakan berkenaan dengan burhan ataupun dalil bagi qiyamuhu bi nafsihi. Kita telah membicarakan sebelum ini apa yang dimaksudkan dengan qiyamuhu bi nafsihi. Dan di dalam ilmu akidah, bila kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala berdiri atas dirinya, berdiri dengan sendirinya, qiyamuhu yani bi nafsihi, ia membawa kepada dua makna. Makna yang pertama adalah Allah tidak berhajat ini kepada tempat ataupun sesuatu untuk dia hinggap di ke dalamnya. Yang kedua adalah dia tidak berhajat ini kepada mukhassis, yakni yang mengkhususkan kewujudannya. Jadi ini adalah dua perkara yang perlu kita faham sebelum ini kita membicarakan dalil bagi qiyamuhu bi nafsihi ta'ala. Jadi pertama sekali adalah Allah yang ini dia tidak berhajat ini kepada tempat ataupun benda yang mana dia berhinggap kepadanya. Ini yang dimaksudkan dengan mahal. Yang kedua, Allah tidak berhajat kepada mukhassis. Jadi kita ada istilah ini di sini. Pertama sekali kita ada al-mahal, kedua adalah mukhassis. Jadi kita mengatakan Allah tidak berhajat kepada mahal dan Allah tidak berhajat ini kepada mukhassis. Maka ini yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Beliau akan membicarakan dalil bagi kedua-dua perkara ini, yakni kita mengatakan mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala berhajat kepada mahal dan mustahil bagi Allah berhajat ini kepada mukhassis, dan apa sebabnya dan apa dalilnya. Jadi insya-Allah ini kita akan lihat apa yang disebutkan oleh penulis. Beliau mengatakan fali annahu law ihtaja ila mahallin lakana sifatan. Jadi insya-Allah saya akan terangkan ini dulu. Yang ini beliau mengatakan kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala berhajat kepada tempat ataupun benda, maka ini akan membawa natijah dia adalah sesuatu sifat. Dia akan membawa kepada natijah bahawasanya Allah Subhanahu wa taala adalah yakni sifat. Apa yang dimaksudkan di sini? Sekarang ini kita perlu ini membezakan bila kita membicarakan ini tentang perbezaan di antara zat ini dengan sifat. Zat ini dengan sifat. Bila kita membicarakan tentang sifat, kita mengatakan sifat adalah sesuatu yang ada pada zat. Sifat adalah sesuatu yang ada pada zat. Maka bila kita mengatakan sifat ini tidak berdiri dengan sendirinya. Sifat ini tidak berdiri ini dengan yakni sendirinya. Maka sifat sentiasa yakni ada yakni pada zat. Maka di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala berada pada sesuatu, maksudnya dia adalah sifat. Dan ini adalah mustahil. Sebab ini Allah Subhanahu wa taala dia bukan yakni sifat. Allah Subhanahu wa taala adalah zat dan sifat. Nanti insya-Allah kita akan membicarakan. Itu sebab ini beliau mengatakan wasifatu la tattasifu bi sifatil ma'ani. Maka sifat tidak boleh disifatkan dengan sifat ma'ani.
Yani bila kita mengatakan sesuatu perkara itu adalah sifat, maksudnya dia tidak berdiri dengan sendirinya, maka dia tidak boleh berada pada sifat yang lain. Sebab ini sifat ini dia sentiasa berada kepada zat. Itu sebab ini di sini penulis ini mengatakan, kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala ataupun Tuhan ini berhajat ini kepada benda untuk dia berada padanya, maka itu menunjukkan dia adalah sifat. Dan kalau sekiranya dia adalah sifat, maka dia tidak boleh bersifat dengan sifat-sifat yang lain, dan dia mustahil ini baginya berhajat ini kepada sesuatu yang dia memerlukan untuk dia berada kepadanya. Jadi ini adalah bahagian ini yang pertama. Penulis ini membicarakan akan mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala berhajat ini kepada sesuatu untuk dia berada padanya. Jadi saya harap ini kita faham ini, insya-Allah. Mungkin untuk saya memudahkan lagi, mungkin ada orang mungkin susah nak faham ini perkara ini. Jadi kita lihat ini kepada makhluk ya. Kita kembali kepada makhluk dahulu untuk kita faham ini beberapa ini perkara. Sekarang ini kita lihat ini kepada makhluk ini, misalan ini kita lihat kepada botol ini, misalan. Kita lihat ini kepada botol ini. Kita mengatakan botol ini terbagi kepada dua bahagian. Ini misal bagi makhluk ya. Untuk kita ini memahami beberapa ini perkara yang nanti insya-Allah ini akan saya ini sebutkan. Kita lihat ini kepada botol ini. Botol ini kita mengatakan dia terbagi ini kepada jirim dengan arat. Ini jirim ini maksudnya dia adalah benda ini. Kita mengatakan botol ini adalah satu benda, dan dia ada sesuatu yang ada padanya dalam bentuk sifat. Dalam ilmu akidah kita panggil arat. Jadi sebagai misal kita mengatakan botol ini adalah benda, tetapi warnanya adalah sifat baginya. Warna ini dia tidak boleh berdiri dengan sendirinya. Dia sentiasa berada pada sesuatu benda. Jadi kalau kita lihat ini warna biru ini, dia tidak boleh berdiri dengan sendirinya, tetapi dia berada kepada sesuatu. Sama juga dengan ketinggian botol ini. Dia adalah arat. Maka dia tidak berdiri dengan sendirinya, tetapi dia berada kepada sesuatu benda. Jadi bila kita membicarakan tentang makhluk, kita mengatakan arat juga tidak berdiri dengan sendirinya. Dia memerlukan kepada benda untuk dia berada padanya. Sekarang kalau orang mengatakan misalan Allah Subhanahu Wa Taala berhajat kepada sesuatu benda untuk dia berhinggap kepadanya, maka ini adalah mustahil. Sebab kalau orang ini mengatakan sedemikian, menunjukkan bahawasanya Allah itulah sifat. Dan Allah bukan sifat, seperti mana penulis ini mengatakan selepas ini. Allah Subhanahu Wa Taala bukan sifat. Dan tentu sekali kita dalam ilmu akidah kita ada apa yang disebutkan sebagai hulul dengan ittihad. Ini fahaman hulul ini adalah fahaman bahawasanya mereka beriman bahawasanya Tuhan masuk kepada sesuatu. Maka kalau sekiranya seorang Muslim beriman kepadanya, maksudnya kalau ada orang Islam beriman bahawasanya Tuhan berhinggap kepada sesuatu benda, maka ini membawa kepada kekufuran tanpa khilaf. Kalau ada orang Islam mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala na'udzubillah min zalik berhinggap kepada satu benda ataupun berada di dalam satu benda, maka dia terus terkeluar daripada agama Islam. Ini adalah daripada fahaman orang yang sembah kepada bahala. Orang yang sembah kepada bahala, mereka mengatakan kita tidak sembah kepada bahala ini, tetapi kita beriman bahawasanya Tuhan telah masuk ke dalam bahala, maka kita sedang sembah apa yang di sebalik bahala. Dalam ilmu akidah kita panggil ini adalah akidah hulul. Akidah hulul ini adalah kepercayaan mereka-mereka yang mengatakan Tuhan masuk kepada dalam satu benda. Begitu juga kita ada fahaman yang mengatakan Nabi Isa AS, Tuhan telah masuk ke dalam Nabi Isa AS. Ini juga ada daripada kefahaman sebahagian agama. Dan begitu juga dengan agama-agama yang lain. Maka dalam Islam, kalau sekiranya seorang Muslim beriman kepada hulul, maka dia terus terjerumus dalam kekufuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu lagi perkara adalah apa yang disebutkan sebagai ittihad. Jadi kita ada hulul dengan ittihad. Seperti mana dalam kitab Kharidah Bahiyah, penulis ada sebut tentang kemustahilan bagi Allah Subhanahu Wa Taala
dalam ini masalah ini hulul dengan ittihad. Ittihad adalah fahaman ini yang mengatakan Tuhan dengan alam itu adalah satu. Tuhan ini dengan alam adalah satu. Ini juga adalah daripada fahaman ini yang batil yang membawa ini kepada kekufuran, yang mana mereka beriman bahawasanya segala-gala apa yang mereka lihat Tuhan yang ini berada, Tuhan adalah benda itu dalam masa yang sama. Jadi ini adalah bahagian yang pertama. Berkenaan dengan qiyamuhu binafsi, kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala tidak berhajat kepada mahal, yang mana kita mengatakan kalau sekiranya dia berhajat kepada mahal, maka dia adalah sifat, dan Allah yang ini bukan yang ini sifat. Dan kemustahilannya kalau sekiranya Allah itu sifat, maka dia tidak boleh bersifat dengan sifat-sifat yang lain. Maka Allah Subhanahu Wa Taala yang ini bukan yang ini sifat. Selepas itu beliau mengatakan wasifatu la tattasifu bi sifatil ma'ani. Yani kalau Allah adalah sifat, maka dia tidak boleh disifatkan sifat-sifat ma'ani walal ma'nawiyah. Dan begitu juga dengan sifat ma'nawiyah. Kalau Allah ini tidak boleh bersifat dengan sifat ma'ani, maka dalam masa yang sama kita mengatakan dia tidak boleh disifatkan dengan sifat ma'nawiyah, sebab yani sifat ma'nawiyah kembali kepada sifat ma'ani. Wa maulana jalla wa azza yajibu ittisafuhu bihima falaysa bisifatin. Maka bila kita mengatakan daripada sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala adalah sifat ma'ani, dan kalau sekiranya Allah adalah sesuatu sifat, dia tidak boleh disifatkan dengan sifat ma'ani, maka ini adalah perkara yang mustahil. Maka beliau mengatakan falaysa bisifatin, maka ini menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala bukan yakni sifat. Sebab kalau kita mengatakan Allah adalah sifat sahaja, yakni maksudnya dia berada kepada sesuatu. Sebab sifat seperti mana kita mengatakan, dia tidak berdiri dengan sendirinya, dia berada kepada zat ini yang lain. Maka ini adalah mustahil ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah bahagian yang pertama, jemaah dirahmati Allah. Bahagian yang pertama adalah burhan berkenaan dengan qiyamuhu binafsihi, iaitu Allah yang ini tidak berhajat ini kepada sesuatu untuk dia berada padanya. Dan dalam masa yang sama juga kita mengatakan dia tidak berhajat kepada tempat. Ini juga yang ini termasuk qiyamuhu binafsihi, dan saya telah membicarakan perkara ini dengan panjang lebar pada kuliah yang sebelumnya. Kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan tempat, maka dia tidak boleh berhajat kepada sesuatu yang dia menciptakan, sebab berhajat ini kepada selainnya adalah sifat yang mustahil ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Tuhan ini berhajat kepada sesuatu selainnya, maka dia tidak boleh menjadi Tuhan. Ini adalah daripada bahaya orang ini yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala berhinggap kepada sesuatu, ataupun Allah Subhanahu Wa Taala dia bukan berada kepada sesuatu, tetapi dia berada pada sesuatu, ataupun di atas ini sesuatu. Ini semua adalah daripada perkara-perkara yang membawa kepada tashbih kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala, dan ia terjerumus ini ke dalam ini tajsim. Sebab seperti mana kita mengatakan tiap-tiap perkara yang bertempat, berbadan, dan tiap-tiap perkara yang berbadan ini berarah dan sebagainya. Maka ini semua adalah daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan seseorang ini terjerumus ini kepada tajsim, dan tajsim ini boleh membawa kepada kekufuran ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita ini daripada perkara-perkara ini. Sekarang ini kita pergi kepada bahagian ini yang kedua bagi dalil bagi qiyamuhu binafsihi, yang mana penulis ini mengatakan walau ihtaja ila mukhassisin lakana hadisan wa qad qama al-burhanu ala wujubi qidamihi ta'ala wa baqaihi. Bahagian yang kedua bagi qiyamuhu binafsihi, seperti mana kita maklum, kita mengatakan Allah tidak berhajat kepada mukhassis. Jadi yang pertama kita mengatakan Allah tidak berhajat kepada mahal, dan Allah tidak berhajat kepada mahal, kita mengatakan sama ada kita mengatakan Allah berada kepada sesuatu benda yang mana ia akan membawa natijah dia adalah sifat, dan Allah ini bukan sifat. Dan kalau sekiranya dia adalah sifat, maka dia tidak boleh disifatkan sifat ma'ani, dan ini semua adalah perkara yang mustahil. Perkara yang kedua adalah dia tidak berhajat ini kepada tempat, sebab ini tempat adalah ciptaannya, dan Nabi SAW mengatakan hadis yang sahih dalam Bukhari, kana Allah wa lam yakun ma'ahu syai', hadis ini Imran ibn Husain radhiyallahu an. Dan begitu juga ayat-ayat ini Al-Quran ini yang lain, dan ayat-ayat sifat ini ulama-ulama kita ini mentakwilkan dengan takwil yang munasib ini bagi kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ini seperti mana yang kita telah membicarakan.
Bahagian ini yang kedua, kita mengatakan Allah tidak berhajat kepada mukhassis. Dan mukhassis ini adalah sesuatu yang menentukan kewujudannya ataupun yang menentukan yakni ketiadaannya, ataupun yang menentukan tempatnya, ataupun yang menentukan zamannya. Ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau Allah berhajat kepada mukhassis, ia membawa ini kepada natijah Allah adalah hadis. Ini yang penulis ini mengatakan, law ihtaja ila mukhassisin lakana hadithan. Kalau sekiranya Allah berhajat yakni kepada sesuatu yang menentukan kewujudannya, apa maksudnya? Maksudnya Allah diwujudkan. Jadi kalau Allah diwujudkan, maksudnya ada permulaan ini bagi kewujudannya, maka ini adalah kewujudan yakni yang hadis. Maka ini adalah mustahil. Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh mengambil yakni sifat hudus. Wa qad qama al-burhanu ala wujubi qidamihi. Sebelum ini kita membicarakan ini tentang burhan bagi wajibnya kidamnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau Allah yang ini ada permulaan ini baginya, ia akan membawa kepada tasalsul ataupun ia membawa kepada daur, dan kedua-duanya adalah mustahil. Maka Allah Subhanahu Wa Taala bersifat ini qadim, Tuhan yang ini tidak boleh ada permulaan yang ini baginya, dan dia tidak boleh dikhususkan. Inilah satu perkara kita kena faham, ya. Dia tidak boleh ada sesuatu yang mengkhususkannya. Sebab sesuatu yang dikhususkan adalah yakni sesuatu yakni yang diciptakan ataupun sesuatu yang ditentukan akan masanya ataupun tempatnya. Maka ini adalah perkara yang mustahil yakni bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya harap insya-Allah pengajian ini pada hari ini dapat yakni menambahkan yakni kefahaman kita dalam yakni perkara ini. Maka sekali lagi saya ingin mengatakan, qiyamuhu yakni binafsihi. Maksud daripada qiyamuhu binafsihi, yakni kalau kita terjemahkan, Allah yang ini tidak berdiri atas sendirinya. Ini maksudnya adalah dia tidak berhajat kepada dua perkara secara khusus. Dia tidak berhajat ini kepada mahal, dan dia tidak berhajat kepada mukhassis. Dan mahal, sama ada kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak berhajat kepada sesuatu untuk dia berada padanya, ataupun dia tidak berhajat ini kepada tempat untuk dia hinggap padanya. Maka kedua-duanya adalah mustahil ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua adalah Allah tidak berhajat kepada mukhassis yang menentukan kewujudannya. Sebab Allah ini bersifat qadim, maka ini adalah perkara yang mustahil kalau kita mengatakan kewujudannya dikhususkan ini oleh benda yang benda yang lain. Maka penulis membicarakan tentang dalil bagi kemustahilan ini. Maka bagi mahal, penulis ini mengatakan kalau sekiranya Allah berhajat kepada tempat untuk dia berada padanya, maksudnya dia adalah sifat. Dan kalau dia adalah sifat, dia tidak boleh disifat dengan sifat ma'ani, maka ini adalah mustahil. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dia bukan sifat, tetapi Allah adalah zat dan sifat. yakni Allah Subhanahu Wa Taala zat, dan Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai yakni sifat. Dan Allah yang ini tidak berhajat yakni kepada tempat, dan tidak yakni berada pada sesuatu, dan Allah tidak berhajat yakni kepada mukhassis. Sebab kalau kita mengatakan dia berhajat kepada mukhassis, ia menunjukkan ia diciptakan. Maka ini adalah mustahil, sebab Allah bersifat qadim. Allah Subhanahu Wa Taala bersifat qidam. Jadi ini adalah khulasah apa yang disebutkan oleh penulis. Jadi insya-Allah taala kita berhenti di sini untuk pengajian kita pada hari ini. Pada minggu depan insya-Allah kita akan membicarakan tentang burhan bagi sifat wahdaniyah. Dan ini adalah daripada yang paling penting sekali dalam kitab ini Ummul Barahin. Ulama kita mengatakan ada dua perkara yang penting dalam kitab Ummul Barahin. Pertama sekali adalah dalil bagi qidam, yang kedua adalah dalil yang bagi wahdaniyah. InsyaAllah ini kita akan membicarakan wahdaniyah pada minggu yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.